Hai semua, selamat kembali ke SKC Sunday School. Cikgu harap semua sihat dan baik ya. Sekarang ni semua tengah dalam mood Christmas kan? Mari kita lihat pengajaran untuk hari ini ya. Okey, kita mulakan dengan doa pembukaan. Mari kita doa bersama-sama. Terima kasih Tuhan Yesus bagi hari yang indah ini. Terima kasih Tuhan untuk pengajaran Sunday School hari ini. Kami berdoa agar kami dapat belajar dan memahami-Mu lebih lagi Tuhan Yesus. Dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa. Amin. Okey. Boleh teka pengajaran untuk hari ini? Kelahiran Tuhan Yesus. Okey. Minggu lepas kita belajar tentang perkabaran tentang kelahiran Tuhan Yesus ni. Minggu ni pula kita belajar tentang kelahiran Tuhan Yesus. Sebelum kita mulakan, kita teruskan. Okey, mari kita lihat beberapa perkara ya. Okey, mari kita fikirkan. Apakah kaitan Santa atau Santa Claus atau Bapa Christmas dengan hari Natal? Dengan Natal, apa kaitannya? Pernah fikirkan tak? Macam mana Santa Claus ni masuk dalam cerita Tuhan Yesus? Okey, mari kita lihat ya. Okey, minggu lepas kita belajar Natal atau Christmas ialah mengenai Tuhan Yesus. Okey, Christmas atau Natal adalah pesta menyambut kelahiran Tuhan Yesus. Okey, apabila kita sambut Christmas, kita menyambut kelahiran Tuhan Yesus. Okey, yang memberi kita harapan kan? Okey. Jadi apakah kaitan Santa Claus ni dengan hari Natal? Mengapa ada Santa? Okey, mari kita lihat. Siapakah Santa ni? Okey. Suatu masa dahulu terdapat seorang bishop bernama Saint Nicholas. Ini beratus-ratus tahun dahulu ya. Okey. Dia memang terkenal sebagai murah hati dan baik hati. Dia selalu menolong orang yang miskin dan dalam kesusahan. Okay, dia seorang yang sangat baik. Dia menolong orang ya. Dia seorang Kristian ya. Dia seorang bishop ya. Okey. Okey. So, siapakah Santa ni? Okey, dalam peredaran masa yang lama, cerita Saint Nicholas berubah. Okey. Dalam masa yang lama cerita tu ditambah, orang menambah kepada ceritanya. Sampai namanya juga berubah-ubah ya. Ada Santa Claus, ada Bapa Christmas, ada Saint Nick. Banyak lagi. Pernah dengar nama lain? Jadi cerita Santa Claus yang kita ada sekarang telah dibentuk oleh beratus tahun ceritanya ya. Oleh berbagai kebangsaan. Dia ceritanya dari Eropah pergi ke Amerika, ceritanya berubah-ubah ya. Okey, oleh berbagai adat. Okey. Di negara Eropah ada adat lain, di negara Amerika ada adat lain. Jadi ceritanya telah diubah-ubah oleh berbagai kebangsaan dan adat. Dan akhir sekali kita dapat cerita yang kita sering dengar sekarang ni ya. Kita tengok TV, kita baca buku cerita, kita tengok kartun. Ada cerita mengenai Santa Claus yang kita pernah dengar sekarang ni ya. Seperti dia tinggal di Kutub Utara. Dia membuat dan menghantar mainan pada malam sebelum Christmas. Dia menaiki rusa yang boleh terbang. Best eh? Dia tak akan beri hadiah kepada budak-budak yang nakal. Semua ini adalah cerita yang telah ditambah oleh beratus-ratus tahun, oleh beratus-ratus orang, oleh berbagai tradisi ya. Semua telah ditambah kepada cerita yang asal. Jadi apakah yang kita harus lakukan? Apa yang boleh kita lakukan ni? Kita tak boleh memadam cerita yang telah diubah ini kan. Di mana-mana pun ada cerita ini. Tetapi kita pasti boleh melihat kepada kebaikan dalam cerita ini ya. Apa kita harus lakukan? Okey.
Saint Nicholas adalah seorang yang baik dan murah hati. Dia seorang Kristian, dia seorang bishop, dia seorang yang baik dan murah hati. Dia menolong orang yang miskin. Okey, seperti dia, kita juga boleh menolong orang lain. Kita juga boleh menjadi baik, murah hati dan mengasihi orang lain. Jadi, apa yang kita boleh lakukan? Okey, Tuhan Yesus menyuruh kita mengasihi orang lain. Betul? Okey. Jadi apabila kita melihat Santa, ada orang pakai baju Santa, ada kartun Santa, ada kita pakai topi Santa kan, kadang-kadang kita pergi caroling kita pakai topi. Okey. Jadi apabila kita melihat barang-barang yang berkaitan dengan Santa, cerita-cerita yang berkaitan dengan dia, okey, kita perlu ingat untuk berbuat baik. Okey, kita perlu ingat untuk menolong orang yang lemah. Kita perlu ingat untuk berkongsi kasih Yesus kepada orang lain. Jadi inilah yang kita boleh lakukan, okey, apabila kita melihat atau memakai sesuatu yang berkaitan dengan Santa Claus. Okey, kita boleh berkongsi kasih Yesus kepada orang lain dengan cara ini. Okey, ini sedikit tentang Santa Claus. Okey, kita balik kepada cerita kita untuk minggu ini. Pengajaran kita untuk hari ini ialah kelahiran Tuhan Yesus. Diambil dari Lukas pasal 2 ayat 1 hingga 20. Lukas pasal 2 ayat 1 hingga 20. Kelahiran Tuhan Yesus. Okey, kita baca ayat Alkitab ya. Pada waktu itu, Kaisar Augustus mengeluarkan suatu perintah menyuruh mendaftarkan semua orang di seluruh dunia. Maka pergilah semua orang mendaftarkan diri masing-masing di kotanya sendiri. Lukas pasal 2 ayat 1 dan 3. Okey, pada waktu itu Kaisar Augustus adalah pemimpin orang-orang Roma dan dia ingin mengetahui maklumat tentang orang-orang yang tinggal di dalam empire dia, dalam taklukan dia ya. Jadi dia menyuruh orang semua pergi ke tempat asal mereka lahir untuk mendaftar di tanah lahir mereka. Okey, dia menyuruh semua orang pergi dan mendaftar. Okey, kita teruskan Lukas pasal 2 ayat 4 hingga 5. Demikian juga Yusuf pergi dari kota Nazaret di Galilea ke Yudea, ke kota Daud yang bernama Bethlehem, kerana ia berasal dari keluarga dan keturunan Daud, supaya didaftarkan bersama-sama dengan Maria, tunangnya yang sedang mengandung. Kita lihat ya. Okey, Yusuf dia tinggal bersama Maria di kota Nazaret. Okey, dan dia terpaksa membuat perjalanan ke Bethlehem, tempat lahir dia, di mana juga Raja Daud hidup dahulu ya, dilahirkan dahulu. Okey, jadi dia perlu pergi ke sana. Jadi dia membuat perjalanan ke sana dengan tunangnya Maria. Ketika mereka di situ, tibalah waktunya bagi Maria untuk bersalin, dan dia melahirkan seorang anak laki-laki, anaknya yang sulung, lalu dibungkusnya dengan lampin dan dibaringkan di dalam palungan, kerana tidak ada tempat bagi mereka di rumah penginapan. Lukas pasal 2 ayat 6 hingga 7. Okey, kita lihat ini palungan ya. Palungan ialah tempat makanan untuk binatang-binatang ternakan diletak ya. Makanan ni selalunya rumput kering ya, sebab itu musim sejuk. Jadi makanan rumput kering diletak dalam palungan bagi haiwan ternakan untuk makan. Dan Maria telah membungkus bayinya Yesus dan meletakkan dalam palungan itu. Nampak tak gambarnya? Itu dia ya.
di daerah itu ada gembala-gembala yang tinggal di padang menjaga ternak mereka pada waktu malam. Lukas 2 ayat 8. Okey, kita nampak ada gembala tengah menjaga ternakan mereka ya di waktu malam ya. Tiba-tiba berdirilah seorang malaikat Tuhan dekat mereka dan kemuliaan Tuhan bersinar meliputi mereka dan mereka sangat ketakutan. Lukas pasal 2 ayat 9. Lalu kata malaikat itu kepada mereka, "Janganlah takut, sebab sesungguhnya aku memberitakan kepadamu kesukaan besar untuk seluruh bangsa." Malaikat tu kata, "Jangan takut, saya ada berita yang sukacita, berita yang baik untuk kamu." Okey, Lukas 2 ayat 10. Hari ini telah lahir bagimu juru selamat, iaitu Kristus, Tuhan di kota Daud. Dan inilah tandanya bagimu. Kamu akan menjumpai seorang bayi dibungkus dengan lampin dan dibaringkan di dalam palungan. Lukas 2 ayat 11 hingga 12. Malaikat tu datang dan berkata kepada gembala-gembala tu, pergi, akan ada seorang bayi yang khas, juru selamat bagi kamu yang telah dilahirkan, dan tandanya ialah dia telah tanda untuk mencarinya ialah dia telah dibungkus dengan kain dan diletakkan dalam palungan. Dan tiba-tiba tampaklah bersama mereka dengan malaikat itu sejumlah besar bala tentera surga yang memuji Allah. Katanya, "Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepadanya." Lukas pasal 2 ayat 13 hingga 14. Okey? Lihat tu. Banyaknya malaikat. Kemuliaan bagi Allah, kata mereka. Okey. Setelah malaikat-malaikat itu meninggalkan mereka dan kembali ke syurga, gembala-gembala itu berkata seorang kepada yang lain, "Marilah kita pergi ke Bethlehem untuk melihat apa yang terjadi di sana, seperti yang diberitahukan Tuhan kepada kita." Lukas 2:15. Gembala tu pun berfikir, marilah kita pergi. Mereka pun berbincang dan mereka pun pergi untuk melihatkan apa yang telah diberitakan oleh malaikat itu. Okey, jom, dia kata. Lalu mereka cepat-cepat berangkat dan menjumpai Maria dan Yusuf dan bayi itu yang sedang berbaring di dalam palungan. Lukas 2:16. Nampak tu. Mereka datang dan melihat, wah, betul lah ada bayi terbaring dalam palungan. Inilah bayi yang akan menjadi juru selamat. Dan ketika mereka melihatnya, mereka memberitahukan apa yang telah dikatakan kepada mereka tentang anak itu. Dan semua orang yang mendengarnya heran tentang apa yang dikatakan gembala-gembala itu kepada mereka. Lukas pasal 2 ayat 17 hingga 18. Mereka memberitakan tentang apa yang mereka lihat dan apa yang mereka dengar kepada orang lain, ya. Maka kembalilah gembala-gembala itu sambil memuji dan memuliakan Allah kerana segala sesuatu yang telah mereka dengar dan mereka lihat semua sesuai dengan apa yang telah dikatakan kepada mereka. Lukas 2:20. Gembala itu kembali dengan sambil memuji-muji Tuhan kerana semua yang dikatakan telah berlaku. Okey, kita belajar bahawa Yesus datang sebagai seorang manusia. Okey, Yesus dilahirkan sebagai seorang manusia yang biasa, seorang bayi, ya. Tuhan Yesus pernah mengalami kehidupan sebagai manusia dari kecil sampai dewasa. Dia faham segala kesusahan, cabaran, kerisauan dan penderitaan yang kita hadapi.
Dia datang kerana dia mengasihi kita. Dia adalah Tuhan, dia adalah Raja segala raja. Tetapi dia datang dan sanggup dilahirkan sebagai bayi manusia yang lemah, ya. Dia datang, dia hidup untuk kita. Dia datang dan dilahirkan untuk kita sebab dia sangat mengasihi kita. Dia datang untuk menyelamatkan kita daripada dosa. Okey, jadi dalam Tuhan Yesus, dalam kelahiran Tuhan Yesus, dalam waktu Christmas ini, okey, kita ada harapan. Dalam Yesus kita ada harapan. Ada banyak lagi pengajaran dari cerita kelahiran Tuhan Yesus. Tetapi hari ini kita akan fokus kepada pengajaran ini khususnya, ya. Jadi kita belajar bahawa dalam Tuhan Yesus kita ada harapan. Dalam kelahiran Yesus kita ada harapan. Yesus datang sebagai manusia dan dia fahami segala kesusahan yang kita hadapi. Inilah pengajaran kita untuk hari ini, ya. Pengajaran diambil dari Lukas pasal 2 ayat 1 hingga 20. Okey, ayat hafalan minggu ni diambil dari Yohanes 3:16. Mari kita baca bersama. Kerana begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga ia telah mengurniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh kehidupan yang kekal. Ayat ini mengingatkan kita Tuhan Yesus seorang saja anak Allah dan dia sanggup dilahirkan sebagai manusia kerana dia mengasihi kita. Dia datang untuk hidup dan mengorbankan dirinya untuk kita. Okey? Apabila kita hafal dan ingatkan ayat ini, kita akan ingat betapa Tuhan Yesus mengasihi kita dan betapa Tuhan inginkan kita diselamatkan. Okey? Okey, sekian saja untuk hari ini. Mari kita sama-sama berdoa. Terima kasih Tuhan Yesus untuk pengajaran hari ini. Bantulah kami mengenali dan menyayangi-Mu lebih lagi, Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa. Amin. Hey, sekian saja untuk hari ini. Tamatlah edisi Natal bahagian 2. Jumpa lagi minggu depan. Minggu akhir untuk Sunday School tahun ni. Bye-bye.